Uh, ni kalau dalam textbook, uh, page, let me find textbook. Okay, boleh buka page textbook, page 67. Okay, page 67. Okay. This is for uh, ionic compound. Okay, the ionic compound. In ionic compound, it means uh, the combination of... Uh, ion yang positif, okay, which is this, for example, yang dek plus ni, and then ion yang negatif. Okay, both of them ni, ion positif and negatif, they have their names lah, okay. Kita tengok apakah namanya. Okay, untuk uh, positif ion, we call as cat ion. And then for negative ion, we call as anion. So, macam mana nak ingat uh, cat ion tu positif, or anion tu negatif. So senang kita ingat satu saja. Kita ingat cat ion adalah positif. Macam mana nak tahu? Di dalam perkataan cat, uh, cat ion ni we have ada huruf T. So T ni uh, lebih kurang macam positif lah. So remember that. T ni macam positif. So dia adalah uh, positif ion. Okay. Tapi dalam cathode lain pula. Cathode negatif pula. Uh, Cuma nanti kita akan tengok dalam uh, okay, cikgu cakap tadi? tadi. Okey, jadi cakap okey untuk uh, cat ion ni, cat ion adalah ion positif. Okey, untuk tahu ion positif, okey, jap. Untuk tahu ion positif, to remember that the name cat ion, kita tengok T ni. Dalam perkataan cat ion ada T. T sama bentuk macam positif, macam plus so it is positif. So remember that. And then cat, perkataan cat bro. Kan semua tengok cat jadi di uh, senyum, so be positif So tak perlulah tahu untuk perkataan Alamak sebagai sengit Untuk perkataan anion ni eh. Okay anion ni kita, kita dah tahu okay, Anion adalah positif So we'll know that anion adalah negatif Okay nombor tu padam Alright So Adakah perlu kena hafal semua ni? Do you need to, to memorize all these uh, ion and their and their charge. Kena hafal ke? Hmm, ada yang I think no. <laughs> so, kita akan tengok perlu tak kena hafal ataupun tidak. Alright. So dekat uh, screen cikgu ada uh, periodic table of element. Okay, periodic table of element. Okay, kita tengok uh, kita ada group 1. So, ingat atau macam mana nak baca. 1 until 13. Okay, so kalau for example lah, okay, katalah sodium ion. Okay, sodium ion. Apakah charge sodium ion? Siapa boleh bagi tahu? Sodium ion. Na plus 3. Siapa cakap tadi tu? Na plus 2? Um, Na plus 3. Okay, uh, kenapa Na plus 3? Uh, sebab uh, dia duduk kat situ. Apa dia? Cikgu tak dengar lah. sikit. Uh, tak saya ada. Saya ada baca satu tu. Dia bagi tu macam mana nak ingat. Okay. NA plus tiga. Sebab tu. Alright. Okay. Siapa lagi nak tambah? Okay. Alan cakap N uh, NA plus. Okay. How about Magnesium uh, magnesium? Magnesium. NA plus dua. Macam mana mag magnesium tu jadi MA? Okay, the symbol eh, Alright, kita tengok dia, kita akan kita tulis MG just by symbol. Okay, dia bukan plus two. Alright, dia adalah two plus. Okay, kalau kita tengok dekat sini. It is two plus. Okay, kita tulis dua dulu baru plus. Plus tu bermaksud oxidation number dia adalah oxidation state dia adalah plus, uh, two. Tapi dalam sini kita uh, kita tulis the number dulu. Okay, three baru dia punya uh, symbol whether it is Positif or negatif. Okay, so it, dia akan bagitahulah. Uh, 3 plus means 3 elektron didonate kan. Okay, kalau uh, macam 2 minus ni means 2 elektron didonate kan. Dia bukan minus 2 or plus 3. Should be 3 plus ataupun my, uh, 2 minus. Okay, kita akan tengok dulu. Okay, so from, uh, from uh, kita punya tadi tu. Sodium and magnesium tu which is metal. Basically, we can kita boleh tahu charge of electron tu based on predictable. Okey tak perlu nak hafal lah. Okey based on predictable. So macam mana kita nak tahu? Okey in uh, okay, in this predictable ni we have uh, group tengah ni kita panggil dia sebagai transition group. Okey and then group luar ni kita panggil dia adoh, kita panggil dia sebagai uh, main group. Okay, but we will focus on, sekejap silap. Okay, we are focused on group 1, group 2, okay, group 13, group 13, group 14 kita tak fokus sebab dia ada lain cara dia. And then group 15 sampai 17. 18 kita tak kita tak akan masuklah sebab 18 adalah stable. So based on this group, okay, based group 1, 2, 13 sampai 13, 15, 16 and 17 ni, we can determine dia punya uh, berapa banyak elektron yang boleh didonatekan dan berapa banyak elektron yang boleh diterima. So macam mana kita tengok. Okay, hidrogen. Kalau kita tengok grup hidrogen, group 1 ni. Okay. Uh, okay, kita pergi dulu lah. Mg tadi tu, magnesium. Mg tadi semua cakap, Nora cakap two, uh, plus 2. Alan pun cakap plus 2. 2 uh, plus. So, How do you know dia punya based on okay based on charge tu apa yang kita boleh simpulkan based on MG tu MG plus MG2 plus what is meaning what is the meaning of MG2 plus Dia bagi dia donate dua elektron. Okey okay, dia donate dua elektron. So how do you know dia donates two electron? Um dari dari periodic table. Okey dari periodic table macam mana daripada periodic table? uh, line pertama group 1 dia 3 plus yang kedua dua plus macam tu okey kita tengok adakah betul ke tidak alright So, it has to balance alright okay. So, based, remember based on predict table, okay, dia group ni, okay, based on number of balance electron. Okay, elektron uh, electron yang ada pada outermost shell. Semakin meningkat ni, kita akan tengok macam mana. For group 1, dia akan jadi 1 electron yang ada di valence uh, balance shell. Okey, group 2, 2, okey group 3 ni nanti 12 ni kita tak akan dia tidak termasuk dalam that rules, okey. Rules dia lain sikit. Okey, and then for group 13, okey dia 3. Group 13 dia 3 bukan 13. Okey, group 14 dia ada 4, tapi dia tak dia tak involve in kadang-kadang ada juga yang involve in sharing eh uh, uh, ada involve in transfer of electron for example macam tin dengan lead ni but mostly carbon, silikon and germanium, they share electron. So kita akan tengok macam mana. And then group 15, 16 and 17, 17 ni dia uh, menerima elektron. Sebab apa kalau kita tengok group 1, group 2 and group 13 ni, okay. Ingat din elektron ni, uh, sorry, atom tu dia nak jadi stable when they have duplet 2 ataupun 8. Dia punya susunan balance elektron tu. Okay so for example lah katalah lithium ni kan okay lithium lithium dia punya dia punya formula uh, electronic electronic arrangement adalah 2.1. Uh, titik 1. so which one is easier to accept 7 electron more ataupun to uh, donate one electron donate donate okay? because dia ada 1 tu kan senang lagi dia nak releasekan satu daripada nak terima lagi tujuh so and then uh, sama juga macam group uh, tu okay? they have two electron so it's easier to donate two electron rather than accept a uh, six electron okey group 3 is is easier to donate three electron 13 lah, group 13 is easier to uh, donate three electrons rather than accept five electron But for group 15, 16 and 17, kalau kita tengok 15 ni, okay, dia dah ada 5 valence electron. Okay, 5 valence electron. So, it is easier lah untuk accept 3 electrons rather than donates 5 uh, electron tersebut. Okay. Sebab, sebab tu kalau kita tengok in group, group 14 ni, dia boleh ada share ataupun transfer because dia punya uh, valence electron adalah 4. So dia macam kat tengah-tengah. Either it's easier to donate four electron or is easier to accept four electron. Dia macam kat tengah-tengah. So it depends on whether it is metal ataupun non metal lah. Macam uh, germanium ni probably metal. Okay. Uh, silicon, eh uh, sorry tin dengan lead ni adalah metal but untuk karbon dengan silikon, they are not metal, they are non-metal, they are kita panggil sebagai semi-metal. Okay, semi-metal. Okay, for group 15, jadi is easier to accept three electron rather than donate five electron. Oxygen pula group 16 easier to accept two electron rather than donate six electron. And group 17 is, is easier to accept one electron rather than uh, donate seven electrons. Okay, so kalau group 18 ni dia dah stable lah. So kita tak perlu tahu. That's why kalau kita tengok dekat sini, uh, yang belah group 1, group 2 and group 13 ni, the charge adalah positif. So it will donate electron. And for group 15, 16 and 17 The charge will be negative So based on that Okay based on that Kalau kita tengok sini Okay yang tak perlu hafal Macam sodium ion, potassium, aluminium Tak perlu hafal You already know the position In the periodic table But untuk zinc ni Okay zinc ni dalam transition metal So dia lain sikit So you need to know lah zinc Okay yang cikgu tanda ni You need to hafal lah zinc Okay, nanti iron ni cikgu akan tengok macam mana Okay, kita ada copper Okay, and then Okay, cukup tak nak tunjukkan copper ni dulu Okay, kita ada Yang kena hafal uh, Silver, okay silver dalam group lain And then ammonium Okay, ni yang kena hafal lah Okay kalau how about yang merah uh, How about yang ada 2, 3 ni Okay this is easy Okay kalau kita tengok Ferrum ni kan Iron 2 ion Dia dah tulis dah Roman numeral Dalam kurungan 2 So it means dia ada Dia donate to electron lah So iron 2, ion 3 Yang ada nombor-nombor Roman numeral ni 4 ion only And ion lain Untuk positive ion only Dia based on Dia punya nama tu je you, That you can Make dia punya apa dia punya charge tu. Iron tu dia ada 2 plus, iron 3, 3 plus and iron, copper tu 2 plus. Same as lead. Okay lead. Uh, lead 2. PB 2 plus. Okay. So based on this untuk cat ion that you need to afar adalah dalam transition metal transition group sajalah zinc, silver and ammonium. Yang lain ni you can find out from their periodic table and based on their name yang merah ni. So how about yang anion pula. Okay, anion. Okay, yang you, yang tak perlu hafal. Actually, an, uh, banyak yang perlu hafal sebenarnya anion. Okay, yang yang tak perlu hafal, cikgu tandakan guna yang perlu hafal lah. Cikgu tandakan guna hijau dekat sini. Okay, so apa yang you need to hafal adalah from hydroxide ni. Okay, sampai dichromate ni. Okay. Walaupun cikgu cakap tadi ya, no Roman numerals ni, iron 2 ni means dia ada 2 plus but dia tak sama untuk anion. Anion ni manganese 7. Okay. Manganese 7. Semua so, tahu kan macam Roman numerals ni 1, 2, okay 3, 4, okay lepas tu 5, 6, 7, okay tambah 3 tu 8, uh, tu 10, 9 ni kot. X and S 10. Macam tu lah. Okay, but for mag anion ni, okay, dia punya manganate ni manganate 7. But dia punya total charge in manganate ion tu adalah minus, minus 1. Okay, tapi manganate ni akan ada 6 lah. Dia akan jadi minus 6 ke apa. The total oxidation state for manganate tu adalah 7. Okay, macam tu, uh, macam macam dichromate 6 ni. Okay, dichromate 6. Tapi kat sini tulis 2 minus. So it is actually uh, untuk anion tak boleh lah ikut dia punya Roman numerals ni. But for cat ion you can use. You can use. Okay. Okay clear tak? Okay do you have any questions? Ada tak sebelum kita continue? Okay semua blur-blur lagi. Okay. Yang penting you need to hafal tu je. Yang cikgu tanda warna hijau tu you need to hafal. Yang lain tu you can find out from periodic table. But you need to know lah macam mana cara nak find from the periodic table. Okay. Because periodic table tu basically dah ada ans that answer. You, you just need to know how to read the periodic table. Okay. Kita continue untuk next. Okay. Uh, how do we write the chemical formula of ionic compound? Okay. Katalah kalau dia bagi uh, soalan kan. Write the chemical formula for zinc chloride. Okey, zinc chloride. Okay, kalau ingat, okey kalau perkataan ni uh, cat ion akan nama yang di depan, okey. And then klorida dekat belakang ni ada IDE ni chloride which is the anion. Nama belakang ada tambah IDE. Okey, so macam mana kita nak write this? Okay, kita tengok zinc chloride. The zinc chloride, formula for zinc chloride adalah Zn2+. Okay, Zn2+. And then the formula for uh, chlorine, eh, ah, sorry, the formula for zinc ion adalah Zn2+. While the formula for chloride ion adalah Cl-. So, macam mana kita nak write, okay. Kita dah cik tulis dekat tepi ni. Okay, ada Zn, okay, 2+. And then kita ada Cl-. So, macam mana kita nak write dia? Kita tulis Zn. Cl dulu. So, macam mana kita nak tahu Okay, kita bring this dia. Kita bawa ke kanan. Untuk 2 plus ni, 2 ni. Okay, jangan bawa plus tu. Kita bawa 2 saja. Kita akan bawa ke kanan, bawah CL ni. Okay, bawah CL. And then minus ni pula ada satu sebenarnya. Okay, kita bawa ke bawah zinc ni. Untuk dia satu. So, sebenarnya dia adalah ZN1 CL2. Tapi satu ni kita tak perlu tulis. So, dia akan jadilah zinc ZnCl2. Okay. Okay, how about satu, aluminium? Cikgu, alu satu apa yang dia? Yang warna merah tu hilang mana? Satu tak payahlah tulis. Kita tahu dia satu. Satu yang warna merah. The... Oh. Okay. Satu yang tu kita tak tak perlu tulis sebab kita tahu dia satu. Okay. How about uh, aluminium oxide? Okay macam mana? Okay tengok. Apakah formula untuk aluminium? Okay, siapa boleh beritahu the charge for aluminium? Kita so, tulis tu simbol AL. Okay, based, based on page 367 uh, tu. What is the formula for aluminium? Or based on periodic table. AL apa? AL not plus 3. AL 3 plus. Okay, AL 3 plus. It is different plus 3 and 3 plus. Kl3 okay, okay. How about oxide? Apakah charge for oxide ion? Charge for oxide ion, siapa boleh bagi tahu? Yes, oxide. The charge, O2 minus. Okay, O2 minus O. 2 minus. Sebab dia dalam group 16. Okay. Group 16. So macam mana kita nak write the formula for aluminium oxide ni? Tengok yang atas belah kanan ni. Tengok sini. Okay. How do we write the formula for aluminium oxide? Macam mana? Siapa boleh tulis terus? Okay. So, macam mana? Bawa darab tu. Bawa ke bawah tu macam cikgu dah buat tadi ni. Cikgu dah buat dekat sini ni kau cuba tulis alo balance ke okay ni this is two okay my draw my writing is uh, sucks okay, saya tak reti guna so it is two jap cuba padam tu balik okay this two so how do we write it uh, a n d o -2. A -L -2 o e l dua o sama aku sama Uh, bukan kosong tu O. Bukan kosong. Okay. Al 2O3. So oh. macam mana kita buat? Okay. Okay. Kalau 3 ni kita bawa ke bawah ke, uh, kosong. Eh kosong dia. Cikgu pun dah tersilap. Buat ke O. Okay. And then dua ni kita bawa ke bawah Al. So you will get. Okay. Al. Okay. O. Okay. Al. Al, Al, Al 2 O3. Okay. Macam tu. Okay, tapi this is for ionic compound. Okay, for molecular compounds, dia lain. Kita akan tengok kenapa molecular compounds lain. Okay, next. Okay, dia, kita try this activity. Cikgu akan sharekan dia punya link. Sekejap. Okay, Okey ni pun, yes? Kalau macam dia negatif kat atas tu macam AL contoh AL tu jadi negatif 2. Bila bawah Oh, bawah impossible. impossible AL tu positif uh, negatif. Okey, metal semua positif. Kalau kalau ada yang negatif, kalau dia bawa ke bawah dia jadi positif ke? Kita, kita jangan bawa uh, charge tu. Kita bawa dia punya simbol, uh, nombor saja. Okey, sebab tu cikgu cakap uh, oh. untuk ionic compound ni, okay, both ni adalah charge yang berlawanan. Okay, zinc ni bercas positif and then cat ion bercas positif and chlorine ni bercas negatif. Chloride ni bercas negatif. So, kalau kita tengok dekat sini, okay, charge dia kan, okay, cikgu lupa nak bagi tu dia charge tu, zinc ni bercas uh, 2 positif. Okay, okay, uh, katalah macam ni. Uh, yes. Ha? Huh? fungsi ionic compound untuk hilangkan cikgu fungsi ionic compound tu untuk hilangkan negatif dengan negatif ah no no bukan fungsi ionic compound ionic compounds ni adalah compound yang terhasil melalui uh, transfer of electrons okey bukan sharing kita transfer kalau kita tengok sini Uh, dua plus ni dia bagi ke CL ni. Okay. Okay cikgu bagi contohlah. Okay. Uh, Okay, uh, you have extra one ringgit. Okay, ada extra satu ringgit. And then your sister tak cukup seringgit nak beli coklat. So what you do? Okay, bagilah seringgit kan? Okay, so you jadi plus, you jadi one plus. Okay, and then uh, your sister jadi minus lah. Okay. macam <laughs> kedekut. Okay. Your sister jadi minus lah. So you transfer the electron. You transfer the money to your sister. Okay. okay. How about this? Um, uh, you have extra two ringgit. Okay. And then your sister only needs one ringgit. So what you do? And you cannot give, you cannot give 2 uh, two ringgit. Uh, you cannot give one ringgit. You need to give 2 uh, ringgit tu terus Tak tak boleh bagi 1 ringgit So what you do Your sister will have extra 1 ringgit So apa you clone kan Your sister seorang lagi So both of them will get uh, equal lah Seorang akan dapat 1 ringgit Seorang akan dapat 1 ringgit Okay same juga macam Macam ni lah Macam zinc tadi ni Zinc 2 plus ni Okay dia ada 2 extra electron But CL ni can only accept 1 extra electron So, kita kena ada satu lagi Cl. Okay. Supaya both ni boleh accept uh, one electron. Okay. Cikgu, Cikgu show macam mana nak tulis. Bukan macam tu, macam mana nak tulis lah. Dia punya analogi. Okay. Okay. Zn ni ada dua elektron extra. While Cl ni can only accept one electron. Okay. So, uh, kalau dia bagi dekat sini, dia bagi dekat sini, okay. Uh, zinc ni cuma ada satu elektron saja lagi yang tinggal. So, dia tak stay, tak stable. So, apa yang perlu buat adalah it needs one more chlorine. One more Cl. So, dua bol bolehlah di-transfer one electron to each other. So, you will get, sebab tu you get ZnCl2. Okay, Cl2. Alright. And then, kalau macam apa lagi... Uh, kalau kita tengok dekat sini charge dia tu okey untuk uh, zinc ni sin dia ada cat ion the charge adalah plus 2 okey sebab tu different ni kalau tengok sini simbol dia okey dia bukan the charge is plus 2 but the symbol adalah 2 plus okey okay, dia different kita tulis Zn 2 plus tapi charge dia adalah plus 2 okey different sebab 2 plus ni means a uh, dia donate donates to electron okey donates to electron Okay so untuk uh, klorin pula okay dia cuma the charge adalah minus one. Tu so, tak cukup lah satu lagi. So it needs one more klorin lah tu jadi minus two. So, and then so the total charge untuk this uh, substance adalah zero. Okay sebab dia dah cancel out each other. Dia punya uh, dia punya charge. Okay boleh faham tak? Okay still confused. Okay Okay, Klik this uh, link. Okay, you will uh, buat activity leh. Okay, mostly probably semua dah pernah buat. Okay, tapi kita akan uh, try sekali lagi. Okay, semua boleh try buat. Okay, kita tengok dekat sini. Can you make sodium chloride? Okay, nak pilih nak pilih mana ni? Click and uh, click on a cat ion below to bring it on the workspace. Okay. So, mana dia? Dia nak sodium chloride so mana charge yang perlu, uh, mana cat ion yang kita perlu pick? Okay, based on dekat sini ni. Mana dia kena, kena ambil? Na e plus. A, Okay, kita klik NA ni sebab sodium, sodium yeah. NA. Yeah. Tapi ingat dalam sini cara dia tulis ni salah. Okay, dia, dia tulis salah. Dia tulis dia, the, means the charge punya, dia, dia punya charge. But kalau kita nak tulis, <laughs> if you want to write it as the uh, in question, you write it as NA plus. Okay, tak perlu letak one tu. Kalau Mg, Mg2 plus. Bukan Mg plus Okay, next. Kita dah ada sodium. Chloride pula mana? So, yang mana? Right. Kat, kat hijau tu. Ah ha, banyak kali hijau. Banyak-banyak warna hijau ni. CL. CL negatif 1. Haa, CL negatif ha, -E okay. But, kita, e. kita jangan, kita jangan cakap sebagai, uh, jangan tulis sebagai CL negatif 1. Ni salah ni cara tulis. Kita sepatutnya tulis CL minus. Okay, so. Okay, game ni kalau, kalau direct macam ni dia tak akan gabung. Unit tu letak atas dia. Okay, so you will get ni. NA plus CL uh, NA plus CL. Dia akan cancel lah. Both ni satu. So dia akan NACL ni charge tu akan cancel out. You you get uh, zero charge. Which is stable. Okay. Next kita nak buat sodium oxide. Okay you can you can do it. Siapa yang tak boleh nak uh, buat uh, uh, guna guna one device si, you can kita boleh tengok cikgu buat macam mana. Okay untuk sodium oxide. Okey tadi uh, kita tahu sodium Na+. Okey Na+. Okey so oxide. Yang mana satu oxide? Yes, oh, you, you did it before. Bawah. Bawah F. Okay, bawah, bawah F. Uh, F apa, e, simbol apa simbol dia? Apa simbol dia? Formula dia? O. O. O apa? O minus 2. Okay, O minus 2. O. Okay, klik dekat sini. kalau kita tengok sini O minus 2 ni dia ada dua gerigi ni. Means dia ada dua two minus. It can accept two electrons. Tapi Na ni can only give one electron. Na cuma boleh bagi satu electron. Tapi oxide ni boleh terima dua electron. So apa yang kita perlu buat lagi? Apa yang kita perlu buat lagi? Tambah, apa? Tambah Na. Tambah Na. yes. Na. Na. Okay, tambah NA Tambah NA Mana dia Okay so apa formula Yang kita akan dapat nanti Apa formula yang akan dapat NA tu Oh okay sebab kita ada dua NA ni Kita letak sini Letak sini alright Okay you can continue lah nanti Okay Ni kalau cikgu nak tunggu semua orang buat uh, eight questions Tak sempat lah cikgu tunjuk je apa yang Basics and then you can continue it uh, After class Okay Okay tadi kita dah belajar Tentang uh, How to write the Chemical uh, Formula Okay kita dah write How to uh, how to write chemical formula How about kita nak name Dia punya chemical formula Macam mana kita nak namakan pula Laju Okay Think, uh, you, Apa Congratulations Dah finish the game Alright. So, tadi kita dah belajar cara untuk tulis the formula. Okay, and then kita akan belajar cara untuk menamakan chemical tersebut. Okay, kalau kita tengok dekat sini, for ionic compounds, nama cat ion tu yang positif tu is written first. Okay, kita tulis dulu. Baru kita follow with the anion. And ingat anion ni, kita akan tambah dengan IDE dekat belakang dia. Okay, alamak. Buruk tulisan. Okay kita tambah uh, kita akan tulis sebagai ide. Okey, oksigen akan jadi oksid, okey. Uh, Bromin jadi bromide, tapi yang nama cat ion ni akan stay. Macam contohnya sodium ion bergabung dengan chloride ion. Dia akan jadi sodium chloride. Zinc bromide and magnesium nitrate macam tu. Nama yang depan ni akan sama. Okay, sodium, zinc, magnesium Okay, tapi yang ni, uh, ni, ni lain. Nitrate dengan nitrite tu lain. N-I-T-R-I-T-E dengan N-I-T-R-A-T-E tu adalah berbeza. Okay, and then ke, uh, untuk chemical compound ni, okay. Uh, tapi this is for, uh, uh, for ni saja, For ionic compound saja, For molekul, molecular compounds dia lain sikit. And then for carbon compound, dia lain sikit. Ingat, remember tak yang cikgu cakap pasal alkene tu, kita ada propin apa benda tu butin apa tu nama pelik-pelik tu okey tu dia tak ikut this rule dia ikut rules yang lain sebab dia molecular compound okey and then uh, naming ni okey naming ni kita sebab tu cakap naming tu kena ada ni lah based on rules lah okey macam contohnya kan contohnya lelaki mestilah bubuh nama lelaki takkanlah nak bubuh nama perempuan Okay. Takkan nak buat nama City Chlorida. Haa ah, nampak je sedap City Chlorida. Okay. Tapi takkan letak nama anion compound. Okay. Letak nama uh, I, apa anion. Okay. So uh, dekat sini chemical compound ni akan name systematically ada rules je yang direkomendkan dengan siapa ni? IUPAC ni. International Union of Pure and Applied Chemistry. Semua ni, rules ni semua uh, IUPAC ni yang buat. Okay, same juga. Okay, okay. so siapa tahu? Uh, kalau okay, kalau dekat Malaysia ni, kalau kita tengok uh, siapa ada bin dia tu, Azabun Binti bermaksud dia adalah orang Islam lah. Tapi tak semestinya. Okay. Orang bumi putera yang lain macam orang asli, okay, macam orang Sabah Sarawak, they can use bin juga. Okay, boleh letak bin. Contohnya macam kalau siapa tengah Ramli bin Sulong ke apa, dia adalah orang asli. Tapi dia tak semestinya Islam sebab bin tu membawa masuk nama, uh, membawa masuk anak kepada. Okay. And then dekat Malaysia ni rules tak semestinya boleh letak nama, tak tak, tak semestinya lah letak nama uh, apa, perlu letak bin. Okay, macam kat Indonesia kalau kita tengok Indonesia ni kita okay, tengok uh, gantang apa benda gunting apa benda main badminton tu kan dia tak ada bin pun okey and then uh, ginting ha nama dia ginting tak ada bin pun and actually dekat Malaysia ni tak perlu lah letak bin pun sebab uh, pernah kes tengok anak apa ada orang ni dia anak uh, ni lah anak tak sah tarah maksudnya ibu apa, dia dilahirkan sebelum ibu apa dia berkahwin kan Aduh kata perlu letak nama Abdullah. Ni tak pasal-pasal orang yang betul-betul nama bapa dia tu memang betul Abdullah. Oh ingat dia tu anak yang tak sah taraf. Macam kata ada nama dia lain kat Ali bin Abdullah. Memang bapa dia nama Abdullah. So tak semestinya lah dia tu uh, bukan anak yang tak sah taraf. Okay so untuk uh, untuk ni tak perlu pun kat Malaysia tak tak ada tak ada rules pun yang uh, tak ada rules yang mengatakan orang Islam perlu letak uh, perlu letak bin ataupun binti. And then untuk yang untuk yang convert, untuk orang yang bertukar agama kan daripada agama sebelum ni masuk kisah pun tak perlu juga tukar nama ke nama apa? Nama ke nama uh, Melayu. Okey contohnya katalah nama dia Alfonso. Dia masuk Islam. Tak perlu lah tukar uh, letak nama Alfonso ataupun Abdullah macam tu. Okey so tak perlu pun sebenarnya dalam rules kita. Tapi dalam rules untuk Um, majlis agama dia adalah di kenyataan nama Islam apa benda tu, tak sure lah why. Tapi uh, name tu kita okay, dekat Malaysia tak semestinya ada bin tu ataupun binti adalah uh, orang Islam. Okay. Sebab tu kalau kadang, -kadang uh, sub pernah ingat kes ada polis PGA kena tembak dekat Bukit Kayu Hitam bila meninggal dia apa dia panggil pasukan gerakan am tu Okay, nama dia ada bin. And then sebab khabar dia boleh tulis mendiang. Mendiang bla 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 bin apa. Okay, sebab dia adalah orang asli. Sebab dia bukan Islam lah. Sebab dia boleh tulis. Dia boleh, boleh, guna bin. Okay. Okay. Selepas kita berikan nama, kita tengok ni. Okay, semua dah clear pasal nama macam mana nak pakai nama. Okay, and then how about the cat ions yang have variable oxidation number? Okay, have variable oxidation number. Okay, kita use Roman numerals ni. Okay, Roman numerals. Tapi untuk cat ion saja, untuk cat ion saja. Kalau untuk ni, untuk anion tu lain lah. Kita akan tengok macam mana untuk anion. Okay, Roman numerals. Macam ion, uh, ion tu ni, okay, we know that dia punya charge dia adalah 2 plus. Okay, so kita write as ion 2 oxide. Kita tulis ion dalam kurungan 2 and oxide. Okay, and then iron dalam kurungan 3 oxide. Okay, how about yang ni? How about yang dichromate 6 ion ni apa benda? Macam mana? Ya, nah, tu tak apa. Nanti kita akan tengok. Dia akan tulis potassium dichromate sajalah. Tak tulislah nombor tersebut. Okay, this is untuk uh, cat ion saja. Okay. Kalau Fe2+, kita tulis ion 2 oxide. Tapi ni for transition metal saja. Remember for transition metal. Kalau Mg2+, Okay, Mg2 plus tu Mg magnesium. Mg oxidation number dia memang sentiasa 2 plus. Dia bukan ada plus 3, plus 4. Okay, yang ni dalam transition metal saja yang dekat sini. Okay, yang dekat sini. Kalau tengok ferrum ni, okay, kalau kita tengok iron ni, dia dekat sini. Which is dalam transition metal. And then cobalt ni dia ada, dia punya different. Tapi zinc ni, zinc 2, dia, uh, dia tulis zinc sajalah. Sebab tu tulis zinc 2 plus. Okay, sekejap. Okay, how about molecular compounds pula? Macam mana molecular compounds? Okay, molecular compounds ni dia bergabung based on uh, sharing of electron. So, dia tidak akan ada yang satu yang cat ion, tak ada yang anion. Dia share electron. Contohnya apa? Water. Okay, water. Water tu, H tu bukanlah uh, in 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 water lah. In water, H tu bukan bertindak sebagai cat ion. Okey dalam dalam molekul kompon ni H bertindak uh, Sorry dalam wajah tu H bertindak sebagai disia elektron Okey denot uh, Sebab apa untuk ionic compound Dia kena ada apa metal and non metal Hydrogen tu bukan metal Hydrogen adalah gas So kalau ionic compound metal and non metal Baru kita boleh guna yang kita namakan ket ion dulu Kemudian baru kita namakan anion. ion Okey untuk molekul compounds, Okey dia kata more electropositive element is named first. Okay, yang manakah satu electropositive? Electropositive tak semestinya dia mendermakan elektron. Okay, kalau kita tengok dekat periodic table. Okay, okay. Kalau uh, selalunya yang ni kita akan fokuskan kepada uh, non-metal. Okay, metal and non-metal tu adalah an Metal, uh, non-metal and non-metal kita panggil sebagai molecular compound. Okay, kita akan fokus uh, Dekat group ni. Okay, group 14. Okay, 14 and 17 ni. Okay, fokus dekat sini. Eh, sorry tak nampak. Alamak, sorry. Lupa cikgu nak share. Okay, untuk non-metal. Okay, apa cikgu cakap tadi. Ionic compound adalah metal and non-metal. Tapi for molecular compound, dia adalah non-metal and non-metal. So, kita akan fokuskan dekat uh, this group. Okay. Tengok cikgu tulis. Germanium. Alamak. Okay. Kita akan fokus kat group 14. Okay. And then sampai group 17. So macam mana kita nak tahu the, yang elektronegatif. Okay. Elektronegatif ni yang semakin ke kanan. Sorry. Elektronegatif. Yang semakin senang nak menerima elektron. Okay. So paling elektropositif adalah eh sorry. Paling elektronegatif adalah fluorin. Which is 4.0. Okay, and then chlorine consider. And then semakin ke kiri ni, dia semakin elektropositif lah. Okay, ke kanan ni dia elektropositif. Ke, sorry, ke kiri elektropositif, ke kanan adalah uh, elektronegatif. Okay, so cikgu bagi contoh. Uh, CCL. Okay, compound yang bernama CCL4. Mana satu elemen yang elektropositif? CCl4. Cikgu tulis dekat sini dia punya formula. Okey, uh, cikgu ada kompa nama. Okey, cikgu tulis dekat mana nampak tak? Eh, jap. Cikgu tulis dekat sini lah. Okey, cikgu ada C, -C 4 Okey, mana satu kompaun yang elemen yang elektropositif? Bukan Cl, 4 CCl. Cikgu tulis. Ya, ada tak kat situ? Eh, tak dah padam eh. Okey, CCl4. Mana satu yang elektropositif, mana satu yang elektronegatif? Ada tak dekat sini? Orang. Mana dia ni? Semua siap ya? Ada je aku. Ha. Uh, Okey, compound CCl4. Okey dekat sini. Molecular compound Okay, cikgu ada C, uh, C, CL4. Okay, which one yang elektropositif? Okay, kenapa C elektropositif positif habil? Uh, sebab dia ke kiri, lebih kurang lah. Okay, kalau CL, dia ke kanan, dia adalah elektro-negatif. So, means elektro-negatif, dia tak semestinya dia charge positif atau charge negatif. It means dia punya... Whether it's easier to attract electron Yang mana paling senang nak attract uh, Attract electron The more negative it is The more electron negative Lagi senang dia nak attract electrons. Okay Electro positive ni dia lagi susah sikit nak attract electron Okay in CCL4 yang uh, Okay kat sini Okay CCL4 Okay CCL4 yang electron negative uh, Sorry alamak Sulit sini lah CCL4 Okey, yang elektropositif adalah C dan elektronegatif adalah Cl. So kita nak namakan dia ni. Okey, the name of the first element is the same. Okey, the name of the first element is the same and then the name of second elements and with IDE. Okey, so apakah nama CCl4 ni kita nak tulis dulu. Okey, C tu apa? Okey, identify okay. dulu C. C apa? Carbon. Okay, Cl4. Cl apa? Kita ada tulis Cl4 dulu. Kita ada Cl dulu. Apakah itu Cl? Chloride. Okay. Tu kalau macam sodium chloride. dia ada satu kita panggil sebagai sodium chloride but this is CCl4. So after that kita guna greek prefix ni nombor dia untuk represent the number of atoms. Okey kalau satu kita panggil sebagai mono okay satu kita panggil mono dua kita panggil sebagai di tiga sebagai tri tri and then empat sebagai tetra. So in CCl4 kita nak, uh, uh, kita nak namakan sebagai carbon apa? Carbon Tetra apa? Tulis. Tulis nama penuh ya. Tulis nama penuh. Hello, ada tak? Okay, carbon tetrachloride. Okay, betul tetra. Sebab apa? Chloride tu ada empat. Okay, how about the name untuk H2O? Ha, siapa boleh bagi tahu? H2O. H2O kita tahu water. Tapi kalau kita guna this rule, apakah nama? <laughs> Memanglah water, Alan. Okay, so kalau kita guna this rule, you already know the naming ni using IUPAC ni. So, apakah nama untuk water based on that rules yang kita dah belajar? Is it really hydrogen monoxide? Okay, tengok balik formula dia. Okay, H kita ada apa? H kita ada dua, okay? We have two H. H, two O. So the first ini kita kita tetapkan nama dia hydrogen, okay. Tapi dia ada dua, okay. Kita tetap prefix di. Eh sorry kita tetap uh, di betul lah dua sebab dia ada tu. Okay and then oksigen kat belakang ni only have one. So kita tetap mono. So dia akan jadi dihydrogen monoxide. Okay dihydrogen monoxide. Okay. Tu nama lain untuk water. Jadi okay, so kalau kita tengok carbon monoxide, kita tahu CO. Carbon, tapi mono ni depan ni kalau untuk uh, untuk elemen yang dekat depan ni yang tak ada satu dua, yang tak ada, yang ada satu saja kita tak perlu letak mono. Okay, we no need to put mono dekat name dia. Kalau dia ada dua, tiga baru kita tak die ataupun try. Okay, how about carbon uh, CO2? CO2, apakah nama dia CO2? Di carbon 3. dioxide. Okay. Sebab apa carbon dioxide? Can anyone explain? Cos O ada dua. Yes. Betul. Cos O2 ada dua. Okay. die. Correct. Okay. Ni adalah uh, some example. Kalau kita tengok nitrogen dioxide NO2. Okay. Sulfur trioxide SO3. Okay. Okay. Next. Kita akan buat this activity. Cikgu akan kira sebagai participation. Okay, open your textbook page 67. Okay, this is your cheat sheet. Okay. So, tak perlu nak tengok periodic table lah. Okay. So, okay, cikgu akan pilih secara secara random. Okay, no, cikgu akan guna will cikgu lah. Okay, tak ada, tak ada will of name tu. Okay, cikgu nak tanya, Mariam Batrisha, soalan satu ni. Okay. C A eh mana dia? Ajak laser pointer. Okay ni C A C L tu ni. Apakah nama C A C L tu? Mariam Batrisha. Ada tak Mariam Batrisha? Okay anyone uh, yang lain boleh ready. Okay kalau tak tak ada ni boleh terus grab ni macam awak apa macam main roda impian. Okay dia dah forfeit dia punya ni. Orang lain boleh masuk. Surat, apa? Buka textbook page 667 Okay, Mariam Batushah Ada tak? Name kan ni CACL2, apakah namanya? Okay, cepat kita ada 9 minit je lagi tinggal Cukup tak nak lama-lama Okay, siapa yang nak try? Raise your hand, paling cepat Cikgu Pik Uh, no, you can write juga. Boleh write. Okay, calcium chloride. Okay, correct. Calcium chloride. Okay, next. KBR. KBR. Uh, potassium bromide. Okay, potassium bromide. Okay, siapa sini duduk kedah? Ada tak yang duduk kedah? Okay, siapa duduk area Alustar ke? Pernah tak nampak bas ni? Pernah tak nampak bas ni? Okay, apa nama bas ni? HBR. Jadi kita panggil bas ni sebagai apa? HBR. So the formula will be? The name will be? Hydrogen bromide. Hydrogen bromide. Okay, dulu cikgu selalu naik sekolah, uh, bas ni pergi sekolah. Okay, tapi hari-hari rosak. So cikgu panggil dia hari-hari bas rosak. HBR. Okay, kita continue pula. Lepas ni MgNO3 tu. Okay, MgNO3 tu. Ha, apa dia? You can use cheat sheet tu dekat page 67 tu. Can, can come out with that dia. Okay. Cikgu nak Arif Amza try. Arif Amza. Ada tak Arif Amza? Kalau tak ada, cikgu open to the floor. Okay, Loyo anda terus cakap lah. Magnesium nitrate. Okay, kita tengok Mg, magnesium and NO, NO3 minus. Okay, cikgu akan tunjuk kenapa yang ni pelik sikit. Why this is a little bit weird. Okay, kita ada Mg2 plus. Okay, kita tahulah Mg2 plus straight forward sahaja. Okay, but nitrate ni formula dia adalah Na3 minus. Okay, ni bukan bermaksud O ni yang minus. Okay, all of it adalah minus. So, cikgu lagi suka kalau kita buka uh, square bracket ni. All of it adalah minus. So, bila kita gabungkan, so we need we need 2 no O3 ni. Sebab NA semua ni kan minus. NO O ni kan semua minus. So, Mg ni ada 2 elektron extra. So, it needs to 2 lah. Another one to satisfy Mg ni. Okey ZnCO3 Okey laju Zain. zinc bukan Zain zinc korbat. zinc carbonate zinc carbonate carbonate zinc carbonate Okey zinc carbonate carbonate Okey kalau siapa suka minum, siapa tahu carbonated drink Okey apa dia apa ke itu carbonated drink minuman karbonat Okey, contohnya. Coca-Cola. Okey, dalam Coca-Cola tu, dia ada ni lah. Dia ada CO2 dan dia ada carbonic acid. Dia tak ada carbonate ni. Dia carbonic acid adalah probably ni kot je. Alamak, cikgu tutup. Sekejap, cikgu cek. Carbonic acid. Carbonic acid, formula dia adalah Okay, try try tulis. Apakah formula carbonic acid? free okay, nanti, nanti akan belajar dalam acid and base. Acid ni selalunya adalah H+. So untuk carbonate acid, carbonic bukan carbonate. Okay, dia adalah uh, formula dia ni lain sikit lah. Okay, carbonic acid, carbonic acid dia adalah H2CO3. Okay, sebab CO ni uh, bercas, CO3 ni bercas, total semua ni adalah 2 minus. And then H ni adalah plus. So bila kita bawa formula dia ke bawah ni ha, uh, Itulah kita akan dapat H2CO3 Okay Na2SO4 Okay siapa yang nak sebut ni Alamak cepat <laughs> Isyirah so dia sulfate Sulfate ke sulfide ha, uh, Sulfide tu untuk sulfur lah SS dekat belakang tu Nanti kita akan tengok yang mana Okay F Apa dia F? Nihonium. Nihonium. Chlorid. Nihonium. Ninhamnium. Nihamnium kot. Tapi kat aku cek sini ah. tulis NH. Ammonium. Okay, dia oh. daripada ammonia. Okay, dia daripada ammonium sulfate. Tak ada sulfate kat sini. Cis chloride. Okay, ammonia. Okay, formula untuk ammonia adalah NH3 formula untuk ammonia adalah NH3. So di, this is stable. Okay, dia tak ada charge. But what happen kalau dia ada satu hydrogen extra? Okay, so dia akan lagi NH4 and then dia akan jadi plus sebab ada hydrogen extra. Okay. Okay, kita pergi untuk dua pula. Okay, uh, okay ammonium chloride. Okay, number two. Molecular compounds. Okay. NO. Oh, oh, no. Okay, what is no? Okay, yang ni tak ada dalam cheat sheet. Okay, ni bukan dalam cheat sheet. Okay, kalau one tak perlu letak mono, okay? Nitrogen oxide boleh nitrogen monoxide. Okay, probably kita tak, nit bukan nitrate, nitrogen. Yang belakang saja yang uh, belakang ni saja okey behind ni saja yang kita ubah dia punya name. Yang depan ni kita stay nitrogen. Okey nitrogen. Nitrogen monoxide. Okey CO2. Apa dia? Ni dah buat semua tadi. Carbon dioxide. Carbon dioxide. Okey carbon dioxide. Okey SO3 KS apa dia S Okey kenapa trioxide Why is because tri is equal to 3 betul alright Okey CCl4 Ni kita dah buat juga dari ni CCL4. Apa dia CCL4? Carbon tetrachloride. Okey, apa CCP? Kini okay. tak ada dalam question CCP. Apa dia CCP? Ha, <laughs> CCP. Can you give the name? Okay, you have two c and then 1P. Okay, carbon dah ada dua, so apa nama dia sepatutnya jadi? Dicarbon phosphate. Okay, correct. Tapi sebenarnya tak ada pun CCP. CCP is Chinese Communist Party. <laughs> Just three questions. Alright, BF3, Battlefield 3. Siapa main Battlefield eh? BF3, apa dia? Okay, ni you kena buka uh, period table. Buka page 275. Okay, sebab dia tak ada dalam cheat sheet. Tak ada dalam cheat sheet tu. And then dalam exam tak akan bagi. Dalam exam akan bagi period table saja. Okay, BF3, battlefield 3, bromine trifluoride. Trifluoride, okay, bukan trifluorine. Okay, uh, Atul, bromine trifluoride. Okay, ingat yang belakang tu, yang dekat belakang ni, everything yang dekat be uh, behind this ni, okay, we change dia punya name, INE kan, since this fluorine, kita tukar kepada IDE. IDE. Okay. CS2. Counter strike 2. Is it disulfur ke? Remember name dekat belakang tu we change. Eh okay. It's not sulfate. Sulfate is SO3. Okay. This is sulfide. Sulfida. So macam mana? Uh, ejaan dia carbon. Carbon sebut tahu eja lah. So da di s u p h ah uh, macam aja sulfide eh s u l eh cikgu tulis dekat chat lah right uh, <laughs> spelling competition okey dia akan jadi carbon a uh, disulfide ataupun carbon disal Okay, tengok perkataan tu beza PH dengan F. Tu so, American and American and British spelling ya, yeah. same ya. Yeah. You can use both. Okay, try number three. Okay, sulfide, sulfide and uh, sulph dengan sulf both are the same. Yang different adalah spelling sahaja uh, English, uh, American English or British English Okay, Queen English Okay, number three The molecule of a compound consists of two nitrogen atoms And three oxygen atoms Name the compound Okay Okay, macam mana nak buat? Okay, you have two nitrogen And three oxygen atoms So macam mana kita tu? Adakah adakah macam ni? Or Okay, which one? The second one. Okay, the first one tu the first one tu means NO3 tu ada dua. Okay, the first one ni means you have 2NO3. Okay, 2NO3. Okay, this is the second one. Okay, Apakah namanya? Okey, dinitrogen trioxide. Okey, dinitrogen trioxide. Okey, kita ada dua. You have two nitrogen. Okey, and then you have three. Oxygen. Alright, semua boleh tak? You still have troubles? Namakan ni? Okay, pelik-pelik ini ternamakan kucing pun jadi dinitrogen uh, oxide. Alright, so how, what about your homework? Okay, homework senang saja. Okay, you need to do, kenama, ka, nama ni kena buat banyak exercise lah. Okay, this is your homework. Test yourself 3.3. Just write the answer only. Uh, and then deadline ni not on Thursday lah. Okay, next week. But semua kerja yang uh, Pirates tu Salim tu Okay You need to do it But kena submit before Our class on Thursday Okay sebab Cikgu akan discuss Okay siapa yang hantar lambat lepas tu I will deduct marks Okay And then we do We do tutorial on Kamis lah Okay any questions Before Cikgu endkan our lesson